ATM machines. Buy myself all of my favorite things. Been through some bad shit, I should be a savage. Who would've thought it turned me to a savage? Rather be tied up with cuffs and no strings. Write my own checks like I might wanna sing. Yeah, stop watching. I baru contact tadi. Tanya. Abang Becha, dah makan ke? I'm saying baby, please have mercy on me. Take it easy on my heart. Even though you don't mean to hurt me, you keep tearing me apart. You please have mercy. Please have mercy, mercy. Oh my. I drive through the night just to be near you, baby. Hi, B, thank you, B. Azra, go, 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 Azra. Azra, you bawa menang 100 tau. But thank you so much kerana ikhlas tolong I. Ikhlas I, thank you so much. Thank you juga, boss. Go, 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 gang, bucu, bucu. Okay, you menang 200. Go, go, hijau. Hijau kau. Abang Becha. Azrael, thank you, Azrael. Azrai, thank you, Azrai. Semoga murah rezeki. Thank you so much. Kalau B tu dalam mesin luar. Azrai, thank you kau ni kan. The skin from off my bones. I'm prepared to sacrifice my life. I would gladly do it twice. Consuming all the air inside my lungs. Ripping all the skin from my bones. I tengah tunggu tengok makanan dah sampai tak. Azrai, go. Macam tak Azrai? Okay, sudah 300 Azrai. Azrai, thank you. Azrai, thank you. Siapa ke? Siapa? Azrai, thank you. Kasih can orang-orang baru. Sembang pro-pro sikit je. Kau ni B ni boleh tahan ke lempang kat B ni. Azrai, thank you. Apa dia cakap? Tak faham. Boss, thank you, boss. Azrai, thank you. Thank you. Thank you so much. Semoga murah rezeki. Mak, mana dah makanan aku? Mana dah makanan ni?
Mun, thank you, Mun. Thank you, Bas. Magamura Rizky. Geng, yang lain ni buat apa, geng? Janganlah tanganan senuh. Buka lagu ni, buka lagu ni. Buka lagu I, okay? Azri nak lagu apa? I buka dulu lagu I. Ni, Ania. Tak jadi lah lagu ni. Sedap. Ouch, jerawat. Mujalah saya thank ada. Thank you, Mun. Thank you so much. Nameless. Okay, you menang 100 diamonds. Banyaknya. Sangka Roblox. Kenapa tu? Okay, menang 100 diamonds. Bos, 100 diamonds tadi 300. Azri, go, go, go. I thought that I've been hurt before, but no one's ever left me quite this sore. Oh. Ada okay. Diamonds. Wait, I was confused. Aduh. Sampai Zakaria dah keluar ni host dan lanja ni kan dua ni memang dah memang dia sampai hati. Ada yang aku isi celah ya. Eh, yang lain mana ni? Yang lain ni memang tangan dalam suar ke? Darat, darat bagi air 100 diamond boleh tak darat? Baru masa dah kena boleh, boleh lah abang 100 diamonds je abang. Satu je saya nak hadiah 100 diamonds, boleh lah. Cut back.